Assalamualaikum semua. Tular sebelum ini dikatakan kios kunafa zaitun di Bukit Bintang disuruh berjoget dulu sebelum beli makanan di situ. Dan akhirnya telah diserbu oleh Ustaz Sofian dan segera melaporkan pihak DBKL agar menyita terus kios tersebut kerana tidak memiliki lesen perniagaan yang sah. Apalagi berlakulah sedikit pertengkaran mulut sebab tak puas hati direkam oleh Ustaz Sofian. Ini sertaan video yang sedang tular di media sosial. Saya tak nak kawal ini. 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 Ini.